Ada orang dia akan fikir macam ni, kalau aku bagi free tak adalah orang nak datang kelas aku. Kalau aku bagi free tak adalah orang nak ambil servis aku. Ramai orang fikir macam tu. Sebenarnya mindset tu salah sangat. Okay, saya buat bisnes consultant tax and account. Alright, bisnes macam ni lah. Buat bisnes penapis air, buat bisnes consultant, buat bisnes servis. Benda macam ni pada saya paling terbaik untuk buat branding. Sebab apa? Sebab banyakkan, tuan kena banyakkan buat sharing berkenaan dengan, contohlah buat servis untuk tax kan. Ramai lagi kat luar sana, ramai lagi product owner, ramai lagi business startup tak tahu yang income lebih daripada, tak silap saya, income lebih pada 1,500 sebulan kot dah kena start bayar income tax, betul tak? Saya lupa. Income lebih daripada amount tu dah kena bayar income tax. Tak ramai lagi orang tahu benda tu. So buat sharing banyak-banyak pasal benda tu. Buat sharing banyak-banyak pasal income tax kena bayar, pasal accounting, pentingnya pengurusan account. Buat sharing, bagi free kat orang. Bila kita bagi free kat orang, orang lagi ingat kita tahu, orang lagi suka kat kita. Bila kita bagi free ilmu kat orang, kita jangan ingat orang tak. Macam saya bagi free ilmu Facebook ad dekat korang semua. Ada orang dia akan fikir macam ni, kalau aku bagi free tak adalah orang nak datang kelas aku. Kalau aku bagi free tak adalah orang nak ambil servis aku. Ramai orang fikir macam tu. Sebenarnya mindset tu salah sangat. Sebab lagi banyak kita bagi free kat orang, lagi orang trust kat kita, lagi orang percaya kat kita. So betul ke tak betul apa yang saya cakap?